Bekas pemain dan ketua jurulatih skuad kebangsaan, Dato' M. Kupan meninggal dunia pada usia 85 tahun petang semalam. Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, dalam pernyataan malam tadi memaklumkan mendiang yang merupakan pemain negara dalam era 60-an dan pernah membimbing skuad kebangsaan sekitar 70-an akan disemadikan di Butterworth, Pulau Pinang. Mendiang yang dilahirkan di Bukit Mertajam pada 14 Oktober 1936 diberi julukan Harimau Bintang atau Black Panther from Penang selain Jack Boots kerana ketangkasannya sebagai penggempur di bahagian serangan. Memulakan kerjayanya dalam dunia bola sepak bersama Pulau Pinang selaku penyerang dan sayap kanan. Pada usia 19 tahun, Kupan adalah anggota skuad kebangsaan bimbingan Cho Seng Kiu yang menjulang gelaran juara Pesta Bola Merdeka pada 1958, 1959 dan 1961. Seangkatan dengan Tan Sri Abdul Ghani Minhad, Ahmad Nazari Min Zohari, Yusof Baga, M. Govindaraju, Majid Arif dan Rahim Umar, Kupan turut menganggotai skuad negara yang mengutip emas di Sukan C 1961. Mendiang pernah membawa Pulau Pinang menjuarai Piala Malaysia 1974 selaku jurulatih sebelum menjulang kejuaraan Pesta Bola Merdeka 1976 bersama skuad kebangsaan. Selepas bersara, mendiang menjadi pengasas kepada Kelab Sukan Blue Cross dan penasihat Akademi Bintang Biru.